Berita terkini. Adakah Syahmi Safari telah semakin dekat untuk menyertai JDT untuk musim 2022? Mari kita bahas rumours ini. Baru sebentar tadi, admin telah menerima link URL daripada laman rasmi JDT yang telah dihantar oleh individu rahsia tentang perkembangan terkini. Apa yang mengejutkan, di dalam URL tersebut, Syahmi Safari seakan telah menyertai JDT. Mari kita lihat sedikit visual yang sempat dirakam mengenai website tersebut. Jika dilihat, website tersebut belum rasmi siap sepenuhnya. Berkemungkinan ianya akan disiapkan setelah pengumuman rasmi dibuat oleh JDT tentang pengenalan pemain untuk musim 2022 tidak lama lagi. Pada bulan November yang lepas, Selangor FC telah mengumumkan secara rasmi bahawa tonggak pertahanannya, Syahmi Safari, tidak lagi akan bersama Gergasi Merah pada musim depan. Skuad Lembah Kelang itu menjelaskan, Syahmi telah dilepaskan selepas kedua-dua belah pihak mengambil keputusan untuk menamatkan kontrak tersebut secara persetujuan bersama. Susulan dari itu, kabar angin kini bertiup kencang, khususnya di media sosial, bahawa pemain kebangsaan berusia 23 tahun itu bakal menyertai juara Liga Super 8 kali berturut-turut, Johor Darul Takzim, JDT, untuk musim 2022. Malah, berdasarkan penjelasan dari Selangor FC, kami telah mendapat pampasan yang tinggi dengan melepaskan Syahmi ke kelab tersebut selepas dia masih memiliki baki kontrak bersama Selangor sehingga 2023. Biarpun berat untuk kelab melepaskan Syahmi, persetujuan bersama ini telah dibuat berdasarkan pembayaran pampasan yang boleh membiayai pelbagai program pembangunan bola sepak di negeri Selangor. Selain itu, kelab juga hanya bersetuju apabila terdapat kehadiran pemain yang berkebolehan dan berkualiti untuk mengisi kekosongan ini. Pada 2019, Selangor dilaporkan telah meletakkan klausa pelepasan sebanyak RM6 juta buat Syahmi dan beliau telah menandatangani kontrak selama 5 tahun pada ketika itu. Jika dilihat mengenai klausa dan pampasan ini, tidaklah begitu mustahil untuk JDT menyelesaikannya. Apabila kita lihat menurut perkongsian wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam, berita tentang perpindahan Syahmi ke JDT ini boleh dikatakan semakin kuat. Beliau berkata, setelah Syahmi meninggalkan Selangor, pemain berusia 23 tahun itu kini dikaitkan dengan perpindahan ke juara Liga Super 8 kali, iaitu Johor Darul Takzim, JDT. Jika kita lihat senarai pemain pertahanan kanan untuk JDT ketika ini, berkemungkinan Syahmi perlu bersaing untuk bermain. JDT mempunyai 3 pemain pertahanan kanan, iaitu Matt Davis, serta 2 bekas pemain Selangor, iaitu S. Kunalan dan Azrif Nasrulha. Mungkin Syahmi ini akan digunakan dalam tempoh jangka masa panjang dan akan digantikan dengan S. Kunalan untuk satu masa yang akan datang kerana S. Kunalan telah menjangkaui usia. Sekiranya Syahmi menyertai kelab Harimau Selatan itu, maka beliau akan berdepan dengan cabaran yang hebat bagi mendapat tempat dalam kesebelasan utama. Selain JDT, satu lagi pasukan yang dikaitkan dengan perpindahan Syahmi ialah Melaka United kerana kita mengetahui, Melaka ketika ini sedang berbelanja besar untuk musim 2022. Jadi, apa pandangan korang semua tentang berita mengenai perkembangan Syahmi Safari ini? Seperti biasa, jangan lupa tinggalkan komen dan pendapat peribadi anda semua di bawah. Terima kasih.